بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله كتاب الله سبحانه وتعالى كتاب على مجلس المو كتاب البداية والنهاية karangan al-Imam Ibn Kathir rahimahullah taala membahaskan berkenaan dengan kisah uh, kalimullah Nabi Musa alaihi salam Musa ibn Imran alaihi assalam yang mana kita sampai pada ayat dalam surah al-Qasas ayat ke-24 eh kata Imam Ibn Kathir rahimahullah taala ثم تولى ke الظل فك قالوا وكان ظل dalam من Maka terulang ke dalam kegelapan. Maka terulang ke dalam kegelapan. Maka terulang ke dalam kegelapan. Maka terulang yang uh, memberi minuman uh, kepada uh, binatang ke mereka kegelapan. Maka terulang ke dalam kegelapan. Maka terulang ke dalam kegelapan. Maka terulang Sebatang pohon dikatakan pohon itu adalah pohon samur, pohon samur. So, Dia macam pohon samur ni yang kita kata uh, ada di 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 kawasan tanah Arab lah, di kawasan tanah Arab ni di ketika ini di Madinah. Baik. Um, kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma, Sara min Misra. إلى مدين لم يأكل إلا البقل وورق الشجر وكان حافيا فسقطت نعلا قدميه من الحفاء وجلس في الظل وهو صفة الله من خلقه وإن بطنه لاصق بظهره من الجوع وإن خضرة البقل بقل لا ترى من داخل جوفه وإنه لمحتاج إلى شق التمرة سبحان الله. Dikatakan di sini, dikatakan di sini Ibnu Abbas kata Nabi Musa alaihi salam ni bergerak daripada Mesir ke Madian ketika uh, kharaja uh, min Misra kan yani yataraqab yatalaffat maknanya melihat meninjau kemudian keluar dalam keadaan berhati-hati sebab bimbang dan takut Nabi Musa alaihi salam takut baginda ditangkap oleh pihak atau wakil Fir'aun, ah, tentera-tentera Fir'aun ah. atas uh, tuduhan jenayah, maknanya membunuh seorang dia eh, yang maknanya daripada bangsa Fir'aun ah. baik jadi, Ibn Abbas kata, ketika sebelum Nabi Musa keluar ke uh, kemadian tu, nak melarikan diri, nak menyelamatkan diri, kan kita dah bincangkan ayat sebelum ni, maknanya Nabi Musa tak tahu arah tuju pada awal ni kerana tidak tahu ke mana nak pergi. Subhanallah. Tak tahu arah tuju, maknanya tak tahu nak ke, ke mana nak pergi. Sehinggalah dia memilih untuk pergi ke Madian. Menuju ke arah Madian. Ketika itu kata Ibn Abbas, "Lam ya'kul illa baqal wa Nabi Musa AS sebelum dia keluar tu dia tak makan melainkan bawang dan beberapa helai daun pohon, daun pokok. Maknanya tak ada, tak sempat nak makan. Wa kana hafiyan. Dan dalam keadaan ketika itu tak berkasut. Fa saqata na'la qadamayhi min al-hafa. Maknanya tak sempat maknanya maknanya tak berkasut ketika itu. Nak bagi tahu dahsyat kan eh? keadaan Nabi Musa ketika itu. Wa jalasa fi dhilli dan ketika dia dah tolong dua orang wanita eh yang salah seorang tu akan dinikahinya. Isteri yang bakal menjadi isteri Nabi Musa alaihi salam dan Nabi Musa alaihi salam duduk di bawah ketika itu di bawah sebatang pohon samur berlindung di bawah bayang pohon tersebut sedangkan dia adalah makhluk Allah yang terpilih safwatullah min khalqi bukan orang jalan-jalan manusia yang Allah taala berkata-kata dengan kalimullah dalam keadaan yang sangat fakir wa batnahu lasiqun bi dhahrihi min al kata Ibn, uh, Ibn Abbas maknanya perutnya itu sampai Maknanya kita katakan sangat nampak bagaimana kesusahan maknanya sampai tahap nampak kelaparan yang ada pada badan tubuh fizikal Nabi Nabi Musa alaihi salam wa inna khudrat al baqal la tura min dakhil jawfi dan dikatakan hijau sayur ataupun bawang yang dimakan oleh Musa itu ha, di, dapat dilihat dalam dakhil dakhila Jaufihi maknanya dalam rongga maknanya kalau Nabi Musa maknanya nak bagi tahu susah keadaan Nabi Musa maknanya sangat susah ketika itu tidak ada makanan maknanya zahirnya nampak keadaan tu maknanya Nabi Musa hanya ambil apa saja yang ada dalam perjalanan tu diambil dimakan itu zahirnya. Maknanya bukan di, sebelum tu dia hanya makan benda tu zahirnya. Maksud Ibn Abbas tu dalam perjalanan tu Nabi Musa hanya jumpa ada apa dia sayur-sayur apa dia ada apa bakal ni macam bawang kan macam dan juga apa dia waraqi syajar maknanya daun-daun pohon wa innahu la muhtajun ila shaqi tamrah benar-benar sebenarnya Musa itu berhajatkan kepada separuh daripada buah tamar. Bukan kata sebiji, separuh pun dah cukup dah untuk bagi dia kuat. Nak bagi tahu keadaan Nabi Musa alaihi salam. Qala Ata' ibn Sa'id, ib. kata Ata' ibn Sa'id, ib, "Lamma qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." So Nabi Musa dalam keadaan dia duduk di bawah pohon samur itu, berlindung di bawah pohon samur. Maka Nabi Musa pun berdoa. Ya Rabb, Rabbi inni wahai Tuhanku, sesungguhnya aku lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku sangat berhajat kepada sebarang rezeki pemberian yang Engkau berikan. Lima anzalta ilayya apa yang engkau turunkan kepada aku aku sangat berhajatkan min khairin daripada apa sahaja rezeki apa sahaja kebaikan min khairin nabi nabi Musa tak guna uh, apa dia makanan ke ataupun rezeki ke tapi guna min khairin kebaikan tunjukkan nabi Musa alaihi salam Allah fitrahkan baginda alaihi salam dengan maknanya fitrah yang sejahtera fitrah yang lurus maknanya dia minta sesuatu yang baik faqir ha yakni uh, kita kena faham doa ni <tuh> Qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. fakir ha apa yang kau turunkan kepada Quran anzalta maknanya apa yang kau turunkan air hujan minuman ha sungai yang kau daripada hujan kan yang Allah turunkan anzalta ilayka ha uh, dan yang kau berikan rezeki min khairin maknanya daripada apa yang ada kebaikan ada manfaat dan apa yang ada kebaikan Faqirun, aku sangat berhajatkan kepadanya. Ha, muhtajun. Faqirun kat sini maknanya aku sangat berhajat. Ya Allah, aku sangat berhajatkan dengan apa yang engkau turunkan. Rezeki, ha, kebaikan, apa saja bentuk kebaikan untuk aku. Aku sangat berhajatkan. Subhanallah. Ha, bayangkan. Dalam keadaan yang sangat susah. Dalam keadaan yang sangat genting. Rabbii inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. So Nabi Musa minta khair, kebaikan. Tak kira apa sahaja bentuk kebaikan. Ha, itu kebijaksanaan Nabi Musa AS. Walaupun sebelum tu kita tengok ayat ni maknanya ketika ini Nabi Musa belum lagi, lagi, lagi diutuskan menjadi Nabi. Belum belum diutuskan menjadi Rasul. Kan? Jadi itu adalah petunjuk Allah, ilham Allah kepada para Nabi dan Rasul sebelum mereka menjadi Nabi. Mereka mampu untuk memilih perkataan-perkataan yang terbaik. Fitrah. Min khairin taqir. Baik. Atta' bin Ibn Sa'ib kata, bila Nabi Musa doa macam tu, Asma'al imra'ah. Ataupun Asma'al mar'ah. Doa itu didengari oleh salah seorang wanita yang ditolong tadi. Perempuan yang ditolong mana nampak maknanya nabi musa alaihi salam bukan sengaja pergi baca depan doa dekat perempuan tu ha bukan ah ha? ha, salah tu bukan baca doa depan-depan orang supaya orang bagi kesian dekat dia tak nabi musa pergi berlindung di bawah pohon itu keikhlasan para nabi nabi musa bukan pergi dekat depan perempuan tu Allah rabbi inni Ha apa dia lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kan macam tu. Orang zaman kita sekarang ni ha dia buat Facebook live kan. Ya Allah tolonglah saya saya dalam kesusahan. <laughs> Cerita pula dekat orang. Beza ha? So Nabi Musa alaihissalam dia duduk bawah pokok tapi doa dia tu didengari oleh perempuan. Maknanya perempuan tu main dekat dengan Nabi Musa so nak tengok kat Nabi Musa so dia dengar. Kan? Uh, Asma'al al-mar'ah. Uh, uh, al Kemasa asma'al al-mar'ah maknanya doa itu didengari oleh wanita tersebut. Perempuan yang salah seorang dua orang uh, salah seorang daripada dua orang perempuan yang ditolong tu. Uh, Adi tak doa depan perempuan tu untuk meminta simpati. Uh, tidak. Sebab itu Uh, ulama tafsir sebutkan uh, apa dia tuma tawalla ila al-dhilli dia tak pergi dekat tawalla ila al-mar'ah ataupun tawalla ataupun aqbala ila al-mar'ah ataupun dhahaba ila al-imra'ah ataupun dhahaba ila al-nah ke tidak tetapi tawalla ila al-dhilli maknanya berlindung di bawah pohon. sebab dia tak larat tapi dia tolong orang buat baik So Nabi Musa AS tolong Dua orang wanita tadi bukan kerana Ada Tujuan tertentu, tidak Ma'adallah. Nabi-Nabi dia bukan macam orang zaman sekarang ni. Orang zaman sekarang macam-macam dia tolong ada Udang di sebalik batu apa semua tu Macam-macam zaman sekarang ni kita tak percaya sangat ha? Tapi kisah Nabi-Nabi ni Memang sempurna Very perfect Para Nabi dan Rasul tak ada kekurangan Pada akhlak mereka Ha? ha? jadi itu yang dimaksudkan dengan kata uh, Atta Ibn Sa'id. Jadi apa yang berlaku? Faja'at hu ihdahuma tamshi ala stihya'in. Qalat. Ha. So kat sini kita tengok Imam Ibn Kathir turut bahas. Dia kata, Lama jalasa Musa alaihi salam fi dhilli. Setelah Musa alaihi salam duduk di bawah uh, bayangan pokok ha? maknanya berlindung di bawah bayangan pohon samur maka dia pun mengucapkan doa tadi maka dengarlah akan doanya itu dua orang perempuan tadi ha. kemudian kedua-duanya itu pun baliklah segera balik kepada berjumpa bertemu dengan bapa mereka ha. kemudian bapa mereka dikatakan mengingkari ke, apa perbuatan dua orang wanita tu yang segera pulang. Eh, pelik lah. Ingkar tu maksudnya dia pelik. Macam so, mana boleh balik cepat sangat? Selalu tak balik lagi. <laughs> ha, sebab ramai orang maknanya kat, dua perempuan tu nak nak ambil turn, nak, nak, nak ambil air tu daripada perigi tersebut. Lama lah pasal yang laki-laki ni ramai. Ha, kan? Jadi pelik lah bapak mereka kenapa cepat sangat balik ni. Lalu kedua orang perempuan tersebut menceritakan apa yang telah berlaku iaitu seorang lelaki yang ini merujuk kepada Nabi Musa AS telah membantu mereka. Itulah sebab mereka cepat balik. Kalau tak, lambat lagi nak balik kan. Fajat hu ihdahuma tamshi ala istihya. Jadi disebutkan dalam ayat ini Kemudian salah seorang dari perempuan dua beradik itu datang mendapatkannya dengan berjalan dalam keadaan tersipu-sipu, dalam keadaan malu-malu. Uh, Alastihya, ini fitrah bagi perempuan. Uh, jadi kalau anak kita perempuan tu malu-malu, jangan kita jangan kita apa celah dia, jangan kita maki dia, jangan kita kata benda yang tak baik lah. Uh, normal lah ha? perempuan dia malu-malu tu. Yang tak normal kalau perempuan tak malu Wah, Itu yang tak normal, itu bahaya eh? Allahul musta'an Sekarang ni, nak cari perempuan Yang ada rasa malu ni, oi oh, Susahlah Aa, Sedikit Sahaja Sedikit sahaja, susah nak cari Yang ramainya, yang tak malu Wallahul musta'an Fa ja'at hu ihdahuma tamshi Ala istihya' Ala istihya' Maknanya dalam keadaan malu Datang dah, Maknanya uh, ayat ni Lepas pada dia dah balik dah lah So dia kembali balik uh, Yang ni mashyal harair kata Ibn Kathir Mashyal harair Maknanya uh, Jalan uh, Apa dia kita kata Orang-orang uh, perempuan yang Merdeka Harair maknanya ada rasa malu Baik qalat jadi salah seorang uh, uh, perempuan itu mengatakan Inna Abi yaduuka liyajziya ka ajra ma saqaitalana. Sesungguhnya bapa kami memanggil kamu. Ya, eh, itu cakap kamu se. Inna Abi yaduuka. Bapa ayahku, panggil kamu, jemput kamu. Yaduuka maknanya uh, mina dawah. Ha, dawah maknanya jemputan. Uh, liyajziya ka untuk memberi balasan. Uh, ajra ma saqaita lana untuk memberikan ganjaran upah atas bantuan yang kau telah bantu kami ma saqaita lana apa yang kau telah bantu bagi kami kambing-kambing uh, kami minum tadi mempermudahkan urusan kami kamu angkat batu yang berat tadi untuk uh, ambil air dan sebagainya untuk kami dan kambing uh, gembala uh, gembalaan kami uh, صرح له بهذا لألا يوهم كلاهما ربية وهذا من تمام حيائها وصيانتها جدي صرح له بهذا لألا يوهم كلا كلا لألا يوهم كلامها ربية سألوك تبوأ كلا سيعة كلا ملامني جدي Dah pukul apa, apa ni dia jadi tebat dia baca pun terbalik eh kan? tapi tak apa. Saraha lahu bi hadha li alla yuhamu kilahu kalamuha rabiyatan. Ataupun ma ribatan. Lah. Pelik, tu pelak tu dia di rabiyatan ribatan. Jadi wanita itu dia menyebutkan secara sarahah secara jelas dengan apa tujuan bapak dipanggil Maknanya dia tak ada kata kias-kias. Dia kata innabi ka inna abi yad'uka li ajra ma Bapa kami panggil kamu, jemput kamu supaya dia nak bagi ganjaran upah dekat kamu sebab kamu bantu kami ma saqaitalana, kamu bantu kami bagi minum. Ambil air daripada perigi yang ramai orang tadi, yang orang beratur ramai-ramai tadi, kau pemudahkan urusan kami. Jadi dia cakap terang-terang supaya tidak ada waham, tidak ada ke ke apa dia boleh uh, membawa kekeliruan bahawasanya perkataan uh, wanita itu membawa perkara yang pendekah yang, yang meragukan uh, ni maknanya ini menunjukkan ha uh, ni tengok penting ni wahaza min tamami hayaiha wasyanatiha ini menunjukkan kesempurnaan rasa malu dan sianah rasa malu dan adanya bentuk penjagaan maruah daripada wanita tersebut uh, subhanallah maknanya orang perempuan ni kalau dia nak berurusan dengan lelaki yang ajnabi, lelaki yang asing, dia kena sarahah, Dia kena terus terang. Dia jangan berkiah-kiah-kiah-kiah-kiah apa semua tu, dia tak bagus. Kan? Ha, uh, maknanya kalau perempuan yang ajnabi ni kalau dia nak berurusan dengan lelaki ajnabi yang asing, dia kena terus terang. Oh, jangan duk berkiah-kiah apa semua. Maknanya tak sampai maksud. Ha nah, itu Sebenarnya kalau kita tengok balik inilah menunjukkan tahap malu yang betul bagi seorang perempuan tadi. Maknanya dia malu tadi dalam konteks ialah kerana dia berjalan tu malu. Dan dia macam-macam tersipu-sipu. Sebab kita tahu maknanya kedua-duanya tu kalau ikut riwayat mereka masih lagi anak darah lah kan. Biasalah tersipu-sipu kan. Jadi normal lah dengan orang asing pula dia, nak menjaga dia punya rasa malu tu. Ha, dia beza dengan gedik kan. Gedik orang orang kita panggil gedik ni apa dia? Kamus dewan cakap apa gedik ni? Ha? gedik kalau perempuan gedik ni kita kata dia bukan yang malu-malu kan tapi dia buat-buat macam mana tak tahu. Gedik ni sifat gedik eh. Gedik-gedik lincah gerak gerak bahagian badan, mengelamun hmm. maknanya dia ada istilah dalam belah orang utara, dia ada lagi istilah untuk perempuan yang maknanya tak rasa malu lah kan, kan maknanya tak tahulah, ikut tempat kan kadang-kadang ada orang dimaksudkan benda tu mungkin benda yang bagi mereka itu benda yang makruf pelik juga zaman sekarang ni kita pun tak faham juga bahasa-bahasa yang orang gunakan untuk Uh, apa dia wanita-wanita yang ada ni pelak-pelak kadang-kadang ada benda yang jelas-jelas uh, tidak me menjaga kehormatan ha, perempuan tersebut ala kuli hal kita nak sebut di sini yang ini ni betul-betul ada rasa malu dan tengok kesempurnaan rasa malu itu dan juga penjagaan maknanya dia bagi tahu dekat bapak dia dulu. Dia pergi jumpa bapak. Dia pergi jumpa wali dia. Waliul amr, ha maknanya bapak dia waliul amr dia kan. Lah, eh wali dia maknanya bapak dia untuk memberitahu tentang urusan tentang musuh maknanya orang asing lelaki yang ajnabi ha kalau zaman sekarang tak bagi tahu bapak dah ha dia pergi ambil nombor telefon dulu ambil nombor telefon tu bapak ke mak ke dia tak bagi tahu dah itu cabaran zaman sekarang tapi maknanya kesempurnaan ya pada wanita zaman tu maknanya dia sangat terkait dengan ibu bapa dan kontak ni bapak dia lah kan Ha, tu bapak, so penting so tak lehlah kita bagi kebebasan eh, maknanya zaman sekarang ni kan maknanya sampai anak kau, anak kita kawan dengan siapa, berurusan dengan siapa pun kita tak ambil tahu dah dan tak kau lah, ha? kau nak kawan dengan siapa, kau nak bergaul dengan siapa itu menunjukkan tidak ada tanggungjawab lah jadi kita kena, bapak-bapak ni dia kena cerewet sikit zaman sekarang ni terutamanya anak-anak perempuan kan anak-anak perempuan wallahul musta'an na'udzubillahi minat fitan ma dhahara minha wa ma batta bait falamma ja'ahu wa qassa 'alayhi alqasas apabila datang uh, falamma ja'ahu maknanya bila nabi Musa alaihi salam mendatangi mendatanginya ha Uh, maknanya mendatanginya di sini merujuk kepada siapa? Uh, maknanya bapa kepada dua orang perempuan tersebut dikatakan dia adalah Shu'aib eh? nama dia Shu'aib ha, kan adakah dia nabi Shu'aib yang kita akan tengok nanti tarjih Ibnu Kafir ha? yang sahih ni bukan nabi Shu'aib eh? nabi Shu'aib sebelum tu nama dia kebetulan sama dengan nabi Shu'aib Shu'aib juga nama dia ha? macam kita bincangkan sebelum ni Harun kakak kepada maryam uh, uh, sama dengan adik-beradik kepada maryam uh, yang ukht harun kan maknanya saudara harun saudara perempuan harun maknanya maryam mak nabi isa tu sama nama adik-beradik dia pun ada nama harun juga harun sama juga nama bapa, apa dia, abang nabi musa yang merupakan ada juga kakak ataupun uh, uh, apa dia saudara perempuannya saudara perempuannya juga bernama Maryam. Jadi sama nama. Itu biasa standard lah kan. Normal lah tu nama sama Shuaib. Jadi nak pelik apa kan? Baik. Tapi sebab jadi jadi orang anggap Shuaib ni adalah Nabi Shuaib sebab dia kat Madian tu. dia sama dua. Tempat sama nama, orang pun sama nama. Yang tu yang jadi keliru sikit. Tapi yang sahihnya tidak Syuaib ni berbeza bukan Nabi Syuaib yang diutuskan kepada kaum Madian yang telah dimusnahkan Allah taala sebelumnya ashabul aikah yang disebutkan sebelum ni baik falamma ja'ahu wa qass 'alaihi bila Nabi Musa datang kepada bapa kedua orang perempuan tadi maka dia pun menceritakanlah kisah inilah kisah dia wa qass 'alaihi alqasas nah inilah surah Al-Qasas kan. Wa akhbarahu khabarahu wa ma kana min amrihi fi khurujihi min bilad Misra firaran min Fir'aunha. Dia pun ceritalah ha? perjalanan hidupnya. Nabi Musa ceritalah macam mana dia apa yang berlaku padanya ketika dia keluar daripada negeri Mesir melarikan diri daripada Firaun. Qala la ani ini qasah ni cerita. Ini cerita dia. Cerita yang Allah Taala jadikan tajuk surah ni al qasas ni lah cerita dia cerita yang dah kita kita dengar tu <laughs> kisah tu al-qasas sebab itu orang yang diberikan al-qasas orang yang ada cerita dia boleh memimpin orang yang tak ada cerita dia tak boleh memimpin <laughs> ada perkataan hikmah ha? orang yang pegang cerita orang yang ada cerita orang yang ada kisah dia boleh memimpin tapi orang yang tak ada kisah tak tahu maknanya dia sendiri tak ada kisah, makna tak ada kisah ni dia tak ada sejarah hidup, dia tak ada cerita apa modal dia? Dia tak boleh memimpin. Orang yang nak memimpin orang yang ada kisah. Apa maksud dia orang yang memimpin orang kisah? Maknanya dia kena yang pertama dia kena ada kisah dia. <laughs> kisah maknanya sejarah hidup dia. Yang membentuk peribadinya sirah hidup, sejarah hidup, sejarah per perjuangan dia, perjalanan hidup dia. Macam kita sekarang ni, sejarah dia menuntut ilmu, sejarah dia bekerja kan. Kita nak ada sirah maknanya. Sejarah dia menuntut ilmu, sejarah dia yang berkait dengan urusan dunia termasuk lah. Dan yang kedua, dia kena tahu kisah. Yang kedua maknanya, dia kena tahu orang yang mempunyai kisah yang luas maknanya dia tahu tentang sejarah contohnya bila dia ikonisani ataupun dia mengaji agama paling kurang dia nak faham tentang Quran dia tak bolehlah faham satu kisah aja dia kena faham semua kisah yang ada dalam Quran kisah Nabi Musa dia kena tahu Nabi Syuaib dia kena tahu Nabi Harun dia tahu kalau dia nak berdakwah lagilah dia kena tahu tarikh dakwah dia kena tahu semua kisah dia tak boleh tahu sikit-sikit sikit, -sikit, -sikit. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia kena tahu sirah Nabi. Contoh. Kalau tak macam mana dia nak jadi pemimpin, macam mana dia nak jadi imam, macam mana dia nak tak dia nak uh, uh, selesaikan masalah dan sebagainya berdasarkan kisah-kisah tu dalam konteks rumah tangga seorang bapa dia kena ada kisah. Kalau tak macam mana dia nak cerita kat anak dia? Nak bagi nasihat kat anak dia? Selalunya orang yang ada hikmah, kebijaksanaan, wisdom ini, dia ada orang yang tahu tentang kisah dan dia boleh menggunakan kisahnya tu untuk mendidik untuk memberi pengajaran tu seluruh Quran falamma ja'ahu wa qassa 'alayhi al-qasas siapa yang cerita ni Musa alaihi salam Musa ada kisah dan Musa sendiri adalah kisah itu <laughs> Faham tak? Musa ada kisah dan Musa sendiri adalah orang yang ada dalam kisah itu. Apa maksud dia? Maksud dia kita kena maknanya berjuang dalam hidup ini. Tak kira apa latar belakang kita, teruskan hidup. Perjuangan hidup kita kalau kita dalam medan dakwah, maka teruskan dakwah kita. Tidak usah hiraukan apa orang kata. Teruskan perjalanan kita untuk bertemu dengan Allah Taala dengan jalan dakwah. Kalau kita dalam jalan ta'lim, ha, mengajar, menyebarkan ilmu, yayasan ta'lim kan. At-ta'lim maknanya mengajar. Man ta'allama ilman mimma yubtaghihi wajhullah. Nabi kata orang yang mengajar, mengajar ilmu kerana nakkan wajah Allah. al talim innamal ilmu bit Ilmu ini dengan proses ta'lim, ta'allum, belajar. Teruskan. usah hiraukan apa orang kata. Teruskan perjalanan kita. Alhamdulillah kita dah ada dah siap dah bangunan baru kita. Moga Allah berkati. Ha? Bangunan tersebut pendirinya, pengasasnya, tenaga pengajarnya, penuntutnya, siapa lagi pembantu-pembantunya, penyokong-penyokongnya, semoga Allah berkati semuanya termasuk bangunan. Bangunan pun kena berkati, Allah berkati semuanya. Bangunannya barakallahu fiha. Barakallahu fi ahliha. Semoga Allah berkati bangunan tersebut yang baru. Semoga Allah berkati apa yang ada di dalamnya. Mereka yang berempas pula siang malam pagi petang untuk menjayakan projek tersebut bangunan tersebut dan yang paling penting bangunan asas yang telah dibina oleh mereka yang membina asas taklim mengajar menyebarkan ilmu yang percuma kepada masyarakat menyebarkan ilmu yang sahih itu yang paling penting menyebarkan al-Quran dan sunnah semoga Allah berkati dan kita pakat-pakat tolong apa yang kita mampu kita pakat-pakat tolong untuk bina kisah yang diredai oleh Allah Subhanahu taala dan kita turut sama menjadi orang yang ada dalam kisah tersebut jangan kita hanya melihat daripada jauh saja kita turut sama membantu saudara-saudara kita, sahabat-sahabat kita yang berhempas pulas yang malam pagi petang untuk menjayakan majlis ilmu, untuk menghidupkan majlis ilmu. Di saat kita di tengah-tengah hidup yang manusia melebihkan keduniaan dan sebagainya itu tetapi Allah tetap jadikan kebaikan itu ada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni diumpamakan macam hujan. Kita tak tahu mana satu yang bermanfaat yang hujan yang awal ke yang terakhir. Dan kita harapkan kita yang ada pada zaman, akhir zaman ni kita antara yang terbaik insya-Allah. Kita harapkan kita berusaha untuk jadi yang terbaik. Yang ada kisah. Yang ada dalam kisah. <laughs> kan? Jadi itu antara pengajaran yang penting. Nabi Musa AS mengajar kita macam mana wa falamma ja'ahu wa qassa 'alayhi alqasas sedangkan ketika itu baginda alaihis salam belum lagi menjadi rasul belum lagi menjadi nabi wa akhbarahu khabarah menceritakan tentang khabar dekat sini juga satu pengajaran kepada kita maknanya kalau kita ada kisah kita ceritakan kat orang sebagai bentuk wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith maknanya sebut nikmat Allah tak ada masalah kita cerita kat orang kisah pengalaman hidup kita tak jadi masalah kisah pengajaran yang untuk orang lain ambil pengajaran tak ada, masalah. Wa ma kana min amrihi fi khurujihi min biladi Misr firaran min Firaun. Cerita dia kat sini maknanya pengalaman Nabi Musa alaihi salam melarikan diri daripada kezaliman Firaun. Macam mana dia boleh sampai kat Madian tu? Dia cerita. Maknanya ada lagi perincian yang Allah tak cerita tapi Nabi Musa cerita dekat Syuaib. Qala lahu dhalika shay'a kata Ibnu Kathir maka

Kau telah keluar daripada daerah mereka. Kau telah keluar daripada negeri mereka. Daripada uh, dominasi mereka. Daripada kerajaan mereka. Dan kau bukan berada dalam negeri mereka. Kau sekarang ni berada di Madian. So Madian berbeza. Madian ni sistem dia adalah sistem kabilah. Ha? Dia adalah kita kata apa? Um, uh, penduduknya adalah nomad. Ha? Nomadi. Ha? Maknanya penduduknya adalah badui eh, ha, dan sistemnya ada sistem kabilah bukan sistem yang diguna pakai sama macam di Mesir. Itu menunjukkan beza. Sebab itu Nabi Musa melarikan diri ke Madian. Wa qad ikhtalafu fi hadha asy man huwa? Ah ha, Said so Ibn Katsir kat sini telah berselisih pendapatlah ulama tentang syaikh ini. Orang tua itu siapakah dia? Faqilah huwa Shu'aib alaihi salam. Wa hadha huwa al-mashhur wa hadha huwa al-mashhur 'inda kathirin. Sebahagian ulama kata Shu'aib di sini adalah Shu'aib alaihi salam, Shu'aib Nabi Shu'aib. Dan ini yang masyhur di sisi ramai ulama, masyhur lah. Masyhur tak semesti sahih lagi kan? Kita kata masyhur. Kemudian kata Imam Ibn Kathir. Ini tadi. Ah, kita ada lima minit lagi. Baik dikatakan sini wa mimman nass al-Hasan al al-Basri wa Malik bin Anas wa ja'a musarrahan fihi fi hadith walakin fi isnadi nazar. Baik ini yang dinaskan oleh pendapat ini dinaskan oleh Al-Hasan al-Basri Malik bin Anas Imam Malik. Dan datang dalam satu hadis yang sahih uh, yang jelas tetapi hadis itu tidak sahih. Uh, tidak sahih. Uh, fi isnadihi nadhar kata imam ibnu kathir dalam sanadnya perlu ditinjau maknanya tak sahih ada kedhaifan wa mimman nass alayhi wa saraha ta'ifatun bi anna shu'ayban alayhi assalam asha umran tawila ba'da halaka hatta adraka musa alayhi assalam wa sebahagian lagi sekolah ulama mengatakan shu'ayb alaihi salam itu hidup dengan umur yang panjang sampailah kaumnya dimusnahkan dan dia sampai sempat bertemu dengan Musa ketika ini. Ketika cerita ni. Dan lalu Musa pun menikahi salah seorang anak perempuannya. Itu itu pendapat masyur. Ha. ha. Itu satu pendapat. Diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim dan selainnya. <tuh> Daripada Al-Hassan Al-Basri bahawasanya sahib Musa AS ini namanya Shu'ib. Dan dia adalah Sayyidul mak. dia adalah pemimpin bagi uh, kaum dia. Walakin laisa bin sahibu madian. Tetapi dia bukan nabi. So Al-Hasan Al-Basri dia ada dua qaul lah. Ada dua qaul. Satu dia kata nabi Syuaib tu nabi Syuaib, satu lagi dia kata Syuaib tu bukan nabi, syu nabi. Wa qila innahu ibnu akhi Syuaib. Dikatakan lagi pendapat yang mengatakan dia itu adalah sepupu uh, Syuaib, sepupu Nabi Syuaib. Dia bukan Nabi Syuaib, dia sepupu Nabi Syuaib yang diutuskan kepada kaum Madian. Nama sama. Waqila ibnu ammihi ada yang kata uh, apa dia ada yang kata anak saudaranya anak saudara Nabi Shu'aib ada yang kata rajulun mukmin min qaumi Shu'aib dia adalah lelaki yang mukmin daripada sakibaki kaum Shu'aib orang-orang beriman yang yang tinggal ketika itu Waqila rajulun ismuhu Yathrud ada juga mengatakan nama as namanya itu asalnya Yathrud ini ada dalam kitab Ahlul Kitab lah dalam uh, kitab uh, Old Testament. Yathrun kahinun kahinun Madian. Katakan maknanya uh, pemimpin Madian. Kahin tu digunakan untuk istilah pemimpin. Kabiruha wa alimuha. And ini dikatakan oleh Ibn Abbas, Abu Ubaidah Ibn Abdullah. Dikatakan juga Ibn Abbas kata namanya Batrun. Uh, Zad Abu Ubaidah wa ibn akhi Shu'aib, Zad Abbas sahibu Madian. Wallahu taala alam. And Ha, kita kata Allah Taala alam bisawab tak tahulah mana satu yang betul tapi kita tawakulah kita kata nama dia Syuaib tapi uh, apa kita kata kalau nama dia sama pun tak ada masalah kan eh? ha, jadi tak penting pun kat situ ha? tak penting pun yang penting dia wujud ha, dia bukan wujud bila makan ke tak ada tempat ke ha? wujud zihni ke apa bukan dia wujud betul-betul wujud dah kan eh? ha. Baik, maksudnya di sini kata Ibnu Qayyim Ibnu Katsir rahimahullah uh, maknanya bila uh, Syuaib tadi, Sheikh Syekh yang tua tadi Bapa kepada dua orang perempuan yang baik hati ini, dia ketika menyambut Musa alaihissalam, dia uh, memberikan hospitality yang sangat baik, adhafahu maknanya dia melayan dengan baik, memuliakan dan dia pun cerita juga dekat Musa tentang apa yang berlaku dekat situ dan dia memberikan khabar gembira setelah Musa menceritakan apa pengalaman dia dia pun bagi khabar gembira kat Musa dia selamat duduk dalam ni tak tak perlu risau dia dapat perlindungan lah najau taminal qawmi zalim itu maknanya kau selamat dah kat dalam teritori aku so maknanya itu menunjukkan dia pemimpin lah di di kawasan Madian ketika itu so dia bukan orang yang biasa biasalah dia ada kedudukan dalam masyarakat dia kan qala ihdal bintaini li abiha ya abati sta'jirhu Salah seorang daripada anak perempuan dia pun kata dekat bapak dia. Ha, kata dekat Syuaib tadi, Syekh tadi. Ha, wahai bapakku wahai bapa kesayanganku, ya abati istajirhu. Ha, maknanya ambil dia sebagai pekerja. Maknanya upah dia, gajikan dia. Ha, ambil dia sebagai pekerja. Istajirhu. Aili ra'i ghanamika thumma madahtahu bi'annahu Uh, ثم مدحته بأنه قوي أمين ثم آه. uh, uh, يمجي موسى عليه السلام بأدلة أمانة نكتفي بهذا القدر أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه و وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته